Empat ketua pihak berkuasa tempatan PBT dan 84 ahli Majlis Negeri Melaka telah mengangkat sumpah jawatan di hadapan Ketua Menteri Adli Zahari pada Majlis Pimpunan Bulanan Kerajaan Negeri, Pencuran Pejabat Daerah dan Tanah Alu Gajah di Seri Negeri. Datuk Bandar MBMB Datuk Azmi Hussein mendahului upacara angkat sumpah bersama 24 orang ahli majlis, diikuti Yang di-Pertua MPHDJ Mahani Masban dan 20 orang ahli majlis. Turut mengangkat sumpah Yang di-Pertua MPAG Zamzuri Arifin bersama 20 ahli majlis serta Yang di-Pertua MPG Mustafa Ali bersama 24 orang ahli majlis. Ketua Menteri berkata Kerajaan Negeri akan melihat semula peranan dan keupayaan ahli majlis dalam satu pertemuan yang akan diadakan. Ahli majlis, kita akan berjumpa dengan ahli majlis, kita akan melihat balik keupayaan-keupayaan yang ada di tingkat majlis, dan kita akan saya akan mendengar semua pembentangan-pembentangan semasa tentang performance di tingkat majlis, dan memang kita akan meletakkan satu garis sasaran di peringkat ahli-ahli yang diperlukan majlis ataupun majlis bandaraya. Memang semua orang akan ada KPI-KPI masing-masing, dan di peringkat ahli majlis sendiri pun kita akan cuba sebaik mungkin menghubungkan mereka dengan rakyat. Di mana kalau kita lihat, kita mengharapkan supaya rakyat senang berhubung dengan ahli-ahli majlis kita. Di antara inisiatif yang kita akan buat ialah kita akan membuat satu papan tanda di mana gambar ahli majlis dan juga nombor telefonnya akan terpapar di kawasan-kawasan yang mereka berkhidmat.